السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده. لا شريك له أشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحكم الحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم اللهم نور بالكتاب بصري واتلق بلساني أشرح بصدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فانه لا حول ولا قوة الا بك سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم Am Amma... ba'du alhamdulillah. Kita rafa'kan kesyukuran dan terima kasih kita kepada Allah Taala dapat sambung kitab Muniatul Musalli muka surat 100. 100 seratus. Seratus. muka surat 100 hukum meninggalkan sembahyang lima waktu. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana wa iyyakum bi 'ulumihi fid amin alamin. Maka hasillah pekerjaan ini. Pekerjaan ini apa? yang belakang kita bincang sebelum ni, apa dia? Pemerintah suruh Uh, ...rakyat uh, untuk sembahyang. Sembahyang Jumaat uh, dan sembahyang jemaah... ...dan sembahyang, sembahyang secara umumnya, sembahyang fardu. Yang sembahyang fardu tu kat mana-mana lah maksudnya. Jadi, uh, tanggungjawab pemerintah... ...dia dia bertanggungjawab atas rakyat dia. Uh, tanggungjawab tiga perkara. Baik solat lah, baik lain-lain. Banyaklah tanggungjawab lain. Baik sembahyang ni ada tiga tanggungjawab uh, yang bab solat. Yang pertama, uh, buat sesuatu dalam masalah solat Jumaat. Jumaat. Uh, kalau ada yang tak solat, buat akta ke, saman ke, begitulah. Buat sesuatu tentang solat Jumaat. Secara keras. Sebab dia fadu'ah ini kan, keras. Bila sebut keras, kena saman apa semua, akta lah kan. Sebab terkeras. Uh, tak ada nasihat-nasihat lah. Yang kedua, uh, kewajipan pemerintah juga, kena risau tentang solat berjemaah. Tadi Jumaat ni jemaah, eh? Subuh asal Maghrib, insya eh, in, ni insya-Allah Dia fardu kifayah. Yang tadi fardu ain solat jemaah ni fardu kifayah. Jadi dikerah juga tapi kurang sikit. Kalau ada yang buat, ada di satu kat taman kawasan tu, jadi uh, tak perlulah nak nak keluarkan surat uh, saman apa semua lah, tak perlulah. Sebab dah ada sebagian yang buat. Uh, kalau langsung tak ada buat dalam dalam taman atau kampung tu barulah ambil tindakan tegas dekat kampung taman yang tak ada solat jemaah dua yang ketiga secara umum solat maksudnya kalau nak pesan kalau masuk dalam TV tu kan bagi salam tanya khabar lepas tu saya berpesan ha, ke pesan tu dulu jangan tinggalkan sembahyang <laughs> lepas tu apa cerita cerita apa pun okey itu kewajipan pemerintah jadi dia kata Maka hasillah pekerjaan. Jadi bila dapat jawatan sebagai pemerintah. Keberatan atas wali waliul umur. Keberatan tu berat. Tahu jawab lah. Atas waliul umur. Pemerintah lah. Wali, waliul umur ni pemerintah yang yang menjaga uh, menjaga uh, hal ehwal orang Islam. Ha, itu dia panggil tu pemerintah tu wali, waliul umur uh, jadi kena jaga tu bab solat okey dan dosa yang besar-besar atasnya oh bukan senang jadi ingat dapat jawatan eh? tak kalau bab solat ni boleh jadi dosa besar kalau buat lebih kurang tak tak pesan tak ingatkan tinggal tentang ting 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 tiga solat tadi siapa berdosa ni yang tak solat tu berdosa lah rakyat pemerintah berdosa juga jika dia tak pesan tak buat akta tak gitulah tak buat sesuatu lah okey Besar-besar atasnya. Bukan dosa yang besar je. Dosa yang besar-besar. Banyak tu. Jika tiada mereka itu, itu pun kalau pemerintah itu tidak, itu tiada mereka itu menghiraukan pekerjaan agama. Kalau dia buat tak peduli. Kalau dia peduli, tapi rakyat tak semayang juga, tak lepaslah dia. Dan kalau dia tak peduli, dia sibuk benda-benda lain. Sibuk ekonomi, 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 ekonomi. Memanglah penting ekonomi tu kan. Penting bukan tak penting. Jadi, Kadang-kadang ekonomi itu salahnya dia juga. Masalah peniaga juga. Sorok barang ke itu, gini, ke itu, rasuah apa. Dia salah. balik. Jadi kalau sembahyang, dengan pesan supaya sembahyang, inna salat tatanha anil fahsyai wal munkar... solat dapat cegah daripada perkara keji dan mungkar, otomatiklah tak ada rasuah, tak ada semua tu. Ha, jadi, pesan-pesan juga. Ini sikit-sikit ekonomi-ekonomi. Kita tahu lah memang penting ekonomi ni. Uh, memang penting ekonomi ni. Tapi jangan tu aja. Agama lah sekali. Agama banyak. Macam-macam lah. Salah satunya dalam kes ni. Semayang. Pesan semayang. Solat Jumaat. Solat Jemaah. Solat uh, Fardu. Secara umum. Tiga ni. Pesan, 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 pesan. Uh, macam mana? Assalamualaikum. Apa khabar semua? Dah semayang ke belum? Itu ah, dulu. Itu <laughs> dulu. Bukan Jumaat. Lah, tak sampai dua saat. Waktu tu dah cakap lah nak cakap apa benda? ni. Nak cakap, nak cerita pasal apa. Cerita lah. Kan kalau biasanya kan ada apa ucapan-ucapan pemerintah tu lah. Tu dulu tanya. Apa tu boleh tanya dah makan ke belum? Tanya semayang dulu. Baru tanya dah makan ke belum dan sebagainya. Ya. Yeah. Uh, istimewa lebih-lebih lagi sembahyang lima waktu. Itu lebih-lebih lagi untuk uh, kewajipan pemerintah untuk buat sesuatu. Dan dan buat sesuatu tu tak perlu sampai masuk rumah orang cek tak perlu. Setiap rumah diwajibkan pasang CCTV. Nak sembahyang depan CCTV kerana kerajaan sedang memantau. Oh tak payah melampau. Tak payah macam tu. Cuma buat sesuatu. Jangan jangan tak buat. Buat sesuatu. Dan mendirikan dia dengan berjemaah. Jadi solat lima waktu pesan, lepas tu mendirikan jemaah, berjemaah tu pun pesan. Ah, janganlah kawasan taman kampung kita ni sampaikan tak ada jemaah langsung. Kalau ada sikit orang orang tak ramai tu okey lagi tapi jangan tak ada langsung. Ah ha, pesan-pesan yang jemaah pula sebab dia fardu kifayah. Dan mendirikan sembahyang Jumaat. Ah ha, ini keras. Seperti yang disuruh syarak ini keras. Ini saman keluar begitu lah. Siapa tak pergi cari pusing-pusing yang tak sembahyang Jumaat, kenapa tak sembahyang? Adakah musafir ke sebab apa? Ah ha, tu ini kena keraslah Jumaat kan. Maka adalah ia daripada terlebih diengkar daripada segala yang mungkar. Um, tinggalkan sembahyang dan uh, pemerintah tak peduli tentang semayang ni adalah sesuatu yang terlebih engkar daripada segala mungkar. Maknanya habis jahat lah. Ha, macam tu. Habis jahat lah tu. Dan terlebih akbar daripada kabair. Dosa yang akbar tu dosa besar. Dalam banyak-banyak dosa besar, tinggal semayang yang paling besar. Atu ha, dia kata, terlebih akbar, terlebih besar daripada kabair. Kabair tu akbar lah. Banyak akbar. Banyak besar. Jadi, meninggalkan sembahyang ni adalah dosa besar dosa yang paling besar berbanding dengan dosa-dosa besar yang lain ah uh, tu cuma kita baca sikit lagi ya. dan terlebih afhash daripada segala muharramat dan terlebih keji uh, sebut afhash fahsyah bila sebut kabair dosa besar secara umum uh, dosa, dosa besar bila sebut uh, afhash ataupun fahsyah dia berkaitan dengan nafsu lah berkaitan dengan nafsu ah uh, nafsu kalau berkaitan nafsu tapi dua-dua dosa Ya, okay. dalam masalah dosa besar, tinggal semayang paling besar. Dalam masalah dosa yang berkaitan dengan nafsu, paling besar pun tinggal semayang. Oh. terlebih keji daripada segala muharramat yang diharamkan. Jadi kejinya meninggalkan dosa solat ni sampai ke pemerintah pun kena sibuk sekali ini. Kena pesan kali ini, kalau tidak pemerintah pun akan menanggung dosa sebab dia dosa yang paling besar melebihi judi, minum arak, berzina, orang yang, dah, orang yang orang yang, orang uh, yang belum kahwin berzina. Kalau orang yang dah kahwin berzina, itu dia lebih dia dia sama besar dengan tinggal sembahyang. Ha, uh, jadi uh, berjudi minum arak, orang tak kahwin lagi berzina, isap dadah ke apa ke, yang tadi semua-semua tu kita nampak dosa besar kan? Sebab kita nampak isap dadah, air lum leleh, kacau orang. Kacau orang gitu kan? Nampak teruk lah dosa besar ni. Kita nampak nampak minum arak gonggong bawa laju-laju langgar orang habis mati langgar masuk lain yang patut line gini dia masuk lawan arus mabuknya pasal kita nampak kekejian dosa tu kan nampak dosa besar dan keji berzina kejak petukar pasangan berzina nampak kekejian tu berjudi sampai habis duit gaji sampai dah jadi macam-macam dah dengan berjudi nampak kekejian tinggal semayang, nampak tak nampak Sedangkan tingkah semayang tu paling besar daripada berjudi, berzina apa semua tadi. Tapi tak nampak pun kekejiannya. Kalau kita tengok, Ya Allah, isap dadah dengan gitu, muka cengkung, apa, pukul mak-mak ayah biasa. Nak minta duit kan? kalau ada anak bini tak peduli, lepas tu pula, duduk enjek situ, duduk, air liu meleleh. Lepas tu, gitu. Huduh lah nampak. Kalau tengok orang tak semayang, sepatutnya lebih huduh lagi. Lebih keji lagi kita tengok. Tapi kita tak nampak. Sebab kita tak kerti yang mana dosa paling besar, yang mana dosa besar. Dosa yang paling besar tinggal semayang. Dosa besar-besar yang tu, yang lain-lain tu, yang tadi tu lah. Tengok Allah, teruknya dia ni. Perempuan, Kalau perempuan kan. Berzina, bertukar pasangan, bawa gitu. Dah puas nasihat dah, tak peduli. Kejap mengandung, pergi gugurkan. Ada yang beranak, buang anak dan sebagainya. Sekarang ni, berzina. Nampak keji kan? Nampak keji. Tinggal semayang. Tak nampak keji pun. Sepatutnya nampak keji daripada tu lagi. Sepatutnya. Sebab yang sangat aib melebihi berzina dedah aurat, nampak pakai skirt, nampak kekejian tu. Tinggal main. Tak nampak apa keji sangat. Tu si masalah kita. Masalah kita kita tak tak, tak tak tahu yang mana satu, mana yang mas, ma, kalau dalam masalah pahala, mana pahala besar, mana pahala sederhana sikit, yang kurang sikit. Tak tahu. Kita bantai aja. Dalam masalah dosa pun tak tahu. Mana dosa besar, mana dosa sederhana, kurang sikit, mana dosa kecil. Kita tak tahu. Menyebabkan kita tak rasa pun. Uh, dan dan dosa-dosa dosa yang paling besar iaitu meninggalkan semayang sampai kan pemerintah kena masuk campur ni. Sampai kan kalau kita tengok ada kajian-kajian yang buat kan. Orang Melayu 80% tak semayang. Tapi bertukar-tukar kan 70% banyak lah yang tak semayang. Ini bukan tak datang masjid semayang kau ubah tak tak semayang langsung 80%. Yang dalam 20% je semayang. 20% semayang mengaji tu yang belajar. <laughs> ke semayang main ikut, ikut hantam saja. Semayang hantam saja ada 10%. Tak tiga 10% je yang semayang dengan belajar. Yang 10% tu pula. Oh, tak tahulah. Boleh bahagi-bahagi. Silap-silap 2-3% ke yang betul-betul semayang orang Melayu. Tak macam mana. Tapi tak dia ambil berat pun tak diambil berat. Tak tak nampak dia ambil berat tinggalkan semayang ni, rakyat meninggalkan semayang, tak nampak macam macam satu satu undang-undang ke, gerakan ke, uh, kerunsingan pemerintah sebagaimana mereka risau tentang dadah. Kita nampak pemerintah punya risau, nampak melalui iklan, melalui apa bot-bot yang dia tetap melalui cerita-cerita dalam cerita-cerita yang diselitkan tentang buruknya dadah menandakan Ha, berkaitan dengan undang-undang kalau pegang dadah hukuman-hukuman tu eh, kita nampak kerisauan pemerintah tentang dadah tapi nampak tak kerisauan pemerintah tentang semayang tinggal semayang yang 80% tak nampak tak nampak kena nampak ha. kena patut kena buat lah. kena buat tu sebab ha, sebab dia lebih besar pada saat dadah dengan semayang boleh berhenti dadah ha. malah kalau orang kalau ada dia panggil apa ada istilah nama rumah apa tah yang orang saat dadah kena pergi situ rumah pengasih ya? ha, rumah pengasih kan yang mana buat nak berhenti dah redah memang tak boleh akhir sekali guna apa guna zikir guna guna akal agama balik guna uh, kalau guna perubatan ni dia bagi makan apa benda tah obat balik obat tu drug dadah juga cuma dadah nak bagi mengelakkan dadah yang yang lebih berat bagi dadah kurang sikit dia bagi makan adalah benda tu lepas tu macam mana nak berhenti tak boleh berhenti masuk penjara boleh yang yang keluar-keluar ngisah balik. Tak boleh. Akhir sekali macam nak berhenti sungguh. Dia ada macam rumah tu. Akhir sekali buat zikir keagamaan lah. Baru boleh hilang. Baru boleh hilang. Jadi dengan nak menyelesaikan dadah macam mana? Semayang. Nak menyelesaikan zina? Semayang. Nak menyelesaikan semua masalah dengan semayang. Sebab kalau tidak kita tak percaya ayat Al-Quran. Inna salat tatanha Inna salat tanha anil fahsya iwal mungkar. Sesungguhnya solat itu dapat mencegah perkara keji dan mungkar. Tak cik? lah. Tak cik? Nah. Jadi kita duduk sibuk selesaikan kekejian tu. Kita tak ambil daripada punca. Punca. Sebab tu tak selesai. Kalau buat besar mana, penjara pun keluar masuk, keluar masuk, keluar masuk. Dalam bak apa-apa pula. Tak selesai. Sebab dia tak dia tak ubat, dia tak cure daripada root daripada daripada akar dia cuma merawat simptom je macam dadah yang kita lah kan sakit gitu bagi makan ubat tu merawat simptom je tapi bukan daripada akar <gul> daripada akar baru patu berhilang. itulah akar dia apa agama dalam banyak-banyak agama penting semua yang paling penting sembahyang jadi kalau kita tengok besarnya kesalahan tinggal solat, kita tengoklah hukum Islam. Uh, minum arak sebat. Tengok hukum Islam. Uh, minum arak sebat. Curi patung tangan. Apa? Tinggal puasa penjara. Judi sebat. Zina kalau tak kahwin lagi sebat. Tak. Kenapa masuk sebat tu? Kalau minum arak sebat. Kenapa hukuman sebat? Sebat. Sebat tu sebab nak hukum dia lah minum arak tadi. Dan apa syarat untuk sebat? Syaratnya tak boleh mati. Kalau mati tak boleh sebat tau. Oh. Doktor check kan. Pakcik ni 75 lah. <laughs> Kalau sebat, tiga je. Game over terus. <laughs> Jadi tak boleh sebat. Walaupun dia minum arak, walaupun dia berzina, seratus kali tak, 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 tak boleh. Sebab dia ada syarat-syarat dia. Detailsnya ada. Maknanya, kita dapat faham, minum arak, kena hukum. Hukuman dia tak boleh mati. Itu dia. Uh, mencuri, potong tangan. Tapi dengan syarat, tak boleh mati juga. Kalau pak cik tu kerja manis tinggi, darah tinggi, darah tinggi-tinggi. Tiga serangkai, empat serangkai. Curi lagi. <tiga>. Lepas tu curi pula cukup ni sok, cukup semua syarat, semua nak potong. Doktor cek. Oh tak boleh ni. Kalau potong, dia akan buruk, dia akan mati. Dia memang tak boleh. Sebab dia masalah kesihatan dia. Tak boleh potong. Maksudnya kita apa? Hukuman mencuri adalah tak boleh mati. Tapi, macam yang itulah tinggal puasa, berjudi, semua hukuman, zina sekalipun yang tak kahwin lagi kan. Hukuman dia adalah tak boleh mati. Walaupun nak sempat 100 kali ni, cik doktor mari cek. Oh boleh lagi? 10. Tengok cek lagi. Tak boleh? Lagi? Lagi. Okay, stop. Tak boleh lah. Lepas ni game over. Maka, stop. Maknanya, walaupun berzina yang kita nampak buruk, hukuman dia satu syarat, iaitu tak boleh mati. Tapi sembahyang, tinggal sembahyang, hukuman dia pancung, mati. Nampak kat situ dah tahu dah berat ni tinggal sembahyang. Meninggalkan sembahyang, hukum Islam adalah mati. Selain daripada tu, tak boleh mati. Walaupun kita nampak berat ataupun hinanya dosa tu, besarnya dosa kita nampak. Tetap hukumannya tak boleh mati. Yang dua je yang mati kan. Zina, yang orang dah kahwin. Yang halal ada, dia pergi cari yang haram. Amin ah, patutlah pun, rejam. Atau lagi kalau dia bunuh orang. Bunuh orang, balas bunuh juga. Tu je yang mati. Habis, itu kita nampaklah dalam banyak-banyak dosa yang besar-besar, satu je yang kita tak nampak berat. Tinggal sembahyang. Sedangkan dia mati. Dia mesti mati. Orang tinggal sembahyang ni mesti mati kalau hukum dia. Tapi dia ada syarat dia. Masuk penjara dulu. Tunggu tiga hari gitu gini. Sebat dulu. Dia bukan. Ha tak semayang. <tongan dilihat> bukan. Jangan buat. Oh kan ketua kampung pun tak boleh buat. Tak empat semua tak boleh buat. Pemerintah je yang boleh buat. Dari sudut hukuman. Tak boleh. Tak semayang. Dah berapa hari tak semayang? Tiga hari je. Tak. Kau dah tak semayang tiga tahun. Okey. Mari bawa pedang. Memang 1999 999. Tangguh sendiri. <laughs> Masuk ke dalam dia. Uh, maksudnya pemerintah ni. Daripada dari situ kita dapat faham. Uh, lagi berat hukuman, lagi besarlah dosa tu. Iaitu meninggalkan sembahyang. Uh, pemerintah uh, apa? selepas peperangan kat Sepanyol kan penjajah uh, Nasrani Kristian dia dapat kesedaran umat Islam takkan keluar Islam walaupun bunuh daripada penjajahan kat Sepanyol tu Andalusia apa semua tu kan dia apa uh, perang salib lama tak boleh menang menang-menang akhir sekali dia dapat tahu rupanya umat Islam ni kalau suruh keluar Islam dia tak akan keluar tak akan keluar habis tu macam mana taktik dia menggunakan taktik memegang pemerintahan dalam masa yang sama dia tidak menyekat umat Islam untuk buat ibadah tapi pemerintahan aku nak pegang nak pergi haji kita sponsor tak payah bayar bukan bagi subsidi peri terus yang syarat kami nak pegang pemerintahan nak apa lagi nak masjid berapa biji nak tiga kita buat empat tapi pemerintahan kami pegang itu mula-mula di kalau baca sejarah uh, Spanyol. Sikit, sikit, sikit. Dia buat ya. ibu ramai lampau, lara. Lama tak semayang. Lepas tak semayang, akhir sekali, mm, tak payah. Tak perlu dah. Nak suruh dia keluar. Dia keluar sendiri Islam. Maka dia kata, keluar Islam. Mati, tak percaya. Kita cuba fikir kan. Orang kata, kau keluar Islam tak? Aku tembak. Nak keluar? Hmm, tak. Cuma kita tengoklah iman kita. Kita boleh pakai iman. Apa? Keluarga Yasir. Uh, Yasir. Sumayyah. Itu memang mati-mati lah. Kan itu kisah tu lah. Kalau kalau iman Amar, anak dia. Amar bin Yasir. Yasir, Yasir, Sumayyah, suami isteri, patut anak kecil seorang. Itu, anak kecil tak ada lah kira sekali dia tu. Itu iman mati-mati lah, -mati ya, tak mahu keluar. Amar bin Yasir, ha, dia cerdik sikit. Bukan cerdik lah, dia iman dia lain sikit macam mana. Mengaku kat depan, ya aku tak beriman. Tapi sebenarnya, iman. Sebab nak menyelamatkan nyawa. Tengoklah kita nak setiap mana. Tapi kalau nak suruh keluar Islam, keluar Islam dengan betul-betul dengan niat, dengan akidah keluar sekali. Tak, kita sanggup mati. Kita sanggup mati. Kita sanggup mati. Tapi itulah. Akhir sekali buat macam mana? Senang je. Ha, bagi hiburan melampau. Nah, macam mana nak buat hiburan melampau? Kena ada kuasa. Bawa boleh buat hiburan melampau. Hiburan bagi bagi dia. Dia sendiri. Akhir sekali, bagi sponsor. Siapa nak pergi haji? Free. Pun tak nak pergi. Masa tu. Oh, itu cara dia. Maka dia menggulung Penjajah dekat Sepanyol tu Dia menggulung umat Islam waktu tu Macam gulung tika Dia tak boleh kibah Kalau dia kibas Melompat semua umat Islam Kibahan Oi, sapah ni Masalah-masalah macam Nak buang Islam Menggelupur semua Tapi kalau dia gulung seluruh-seluruh Tahu-tahu dah tak boleh gerak lah. Kena gulung Itu cara Akhir sekali tengoklah Sepanyol jadi apa sekarang Asalnya kat situ Wuih Askar-askar datang Buka kat situ Ada lagi Kesan-kesan Islam di situ Habis Habis tak nak. Tengok kat Filipin. Habis tak ada. Asalnya ada. Habis-habis. Dia buat cara tu lah. Tengok kat Turki. Dulu mula-mula lah. Kamal Atatürk. Lepas tu sekarang ni dah nak. Ni balik lah. Nak recover balik. 100 tahun. 100 tahun dia orang kena jajah. Nak recover balik. Tapi recover dia. Boleh tahan lah. Laju lah juga. Okey lah kan. Nak recover. Majak gereja-gereja. Tukar jadi. Banyak lah. Bagus lah. Cuma nak beritahu. Baru 100 tahun. 100 tahun kena tu. Nak recover punya lah lama. Kita 500 tahun. Kita 500 tahun kena jajah. Tapi kita relax lah. Ya, tak apa nak recover. Sebab apa? Ah, ha, kita orang Melayu. Tu kena masuk buka sejarah lain. Orang Melayu dia lain macam sikit. Ha, walaupun dia dijajah. Tapi hati dia. Waktu tok nenek kita tidak. Ni saya ada bawa ni di. Masjid mana gitu lah. Ha, masa. Masa jemputan Hari Merdeka gitu. Ha, boleh tengok rakaman. Ada. 31 Ogos. Masjid mana tah. Lupa dah. Masjid mana? Ah oh, IM14 tajuk khabar. Ada. Buka satu-satu. Kita kena jajah tahun berapa, tahun berapa, tahun berapa sampai 500 tahun. Tapi tok nenek, -Nenek kita tak duduk diam. Tak duduk diam, datang. Ha, oh, datang serang, serang. Tapi kalah, dah tahu kalah tapi serang juga. Dalam masa yang sama, adalah skill-skill yang tu. Sebab tu, dia orang walaupun 100 tahun Turki, orang Turki heran dekat orang Melayu. Kena jajah 500 tahun, tapi tak kerosakan tu very minimum. Kerosakan dari, dari sudut agama ni. Very minimum. Tapi dia 100 tahun aja. Kerosakan maksimum. Mana taknya Quran tukar jadi bahasa Turki. Azan tukar aja. Semua tukar. kat mana tu? Dia bunuh para ulama. Dan ulama je banyak duduk diam. Dan rakyatnya banyak duduk diam. Tapi tok nenek kita tak duduk diam. Tak duduk diam. Ha, tu sikit lah. Tu, tu kena, kena, kena tengok yang tu kita nak baca kitab ni. Kan? Dan telah datang hadis daripada Rasulullah SAW dengan mengkufurkan orang meninggalkan sembahyang. Al ahdul ladzi bainana wa salatu faman tarakaha faqad kafar. Bermula janjian, perjanjian antara kami dan antara mereka itu. Kami itu maksud Allah lah. Dan mereka itu kita lah. Kita dan Allah adalah semayang. Maka barang siapa meninggalkan dia, maka sebenarnya telah kufur ia. Adakah kita janji dengan Allah? Ada. Waktu di alam dipanggil Alam uh, zuri dia panggil. Alam zuri. Uh, tapi dah jadi bahasa Melayu, zuriat. Itu uh, zuri tu, zuri asal tu. Alam zuri. Alam zuri ni sebelum kita, sebelum, roh kita lah. Roh kita sebelum nak masuk badan kita ni sebelum ni, dah awal-awal lagi Allah keluarkan semua. Roh-roh uh, ataupun uh, keluarkan kita semua, yang ada alam zuri tu, daripada sulbi tu Adam. Keluar habis lah. Hmm. Lepas tu... Semua habis keluar. Yang mana ada sampai kiamat. Daripada Nabi Adam sampai kiamat. Dia keluarkan semua. Allah keluarkan semua. Dan Allah tanya. Alastu bi Rabbikum. Siapa Tuhan kamu? Qalu bala syahidna. Kita jawab. Kita jawab. Kamulah Tuhan. Lepas tu masuk balik dalam sulbi tu Adam. Yang kita panggil benih tu lah. Sulbi wa taraib. Duduk kat tengah tu. Duduk situ. Jadilah anak-anak sampai kita lah. Semua kita dah tu. Perjanjian kita tu. Kita ada perjanjian. Tapi bila kita lahir kita lupa. Sebab apa kita lupa? Sebab memang dilupakan. Sebab tu nama kita manusia. Kalau kita kaji perkataan manusia tu daripada bahasa Arab, asal perkataannya nasia. Nasia tu lupa. Kita memang lupa. Kalau kalau kita ingat, tak tahu lah. Kita lupa. Kita jenis lupa. Tapi sebenarnya kita ada perjanjian. Bila tak semayang, maknanya kita telah mengingkari perjanjian kita dengan Allah. Di alam zuri. Dan lagi sabda Nabi SAW. Man tarakas salata muta'amidan fakad kafar Barang siapa meninggalkan sembahyang dengan sengaja. Maka telah kufur hal yang, yang keadaan yang nyata. Dah dua kali dah kapi. Tapi yang kita faham selama ni. Tinggal sembahyang kapi tak? Lah. Tak. Yang kita dah faham selama ni. ni kenapa kapi hadis? Hadis dua dah dua hadis dah kata kapi. Hmm. Dua hadis dah kata kapi. Yang atas tu faqad kafar maka ia telah kufur. Yang bawah ni faqad kafaru jihara kafi yang nyata. Sedangkan kita tahu meninggalkan sembahyang tak kafi. Maka sebab itulah bukti bahawasanya kita tak boleh tak tak cukupnya kita punya punya tools alat untuk kita ambil daripada Quran dan hadis. Kita tak cukup. Kita tak ada tool untuk masak, kita tak boleh masak. Kita tak ada alat-alat, tak ada periuk, tak ada apa nak masak macam mana kepakaran pun tak ada. Kita bukan chef. Maka tak boleh masak. Begitulah. Bila kita tak ada kepakaran, kita tak boleh nak ambil daripada Quran dan Hadis. Kalau kita ambil daripada Quran dan Hadis, Quran dan Hadis tu betul. Kita yang jadi salah. Kita bukan chef. Kita dah ada kuali semua. Tapi kita masak. Nak masak kari, tak tahu jadi apa. <laughs> nak masak kek, tak tahu jadi apa lah. Sebab kita bukan tukang masak. Jadi kalau kita baca ni, boleh tak kita kata? Siapa tinggal sama yang kufur, kapi. Sebab hadis ada. Boleh lah? Boleh lah. Tapi betul tak kami? Tak. Eh, macam mana pula? Nak lawan hadis je? Nabi kata, aku tinggalkan kamu dua perkara, Quran dan hadis. Kamu berpegang, kamu tak akan sesat. Ah, nak pegang ni. Tinggal semayang Kapi, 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 kapi. Oh, sedap. Oh. Bunyi kapi, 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 kapi. Bukan kafir. Itu bunyi bunyi lebih beradab kau telah kafir. nipil, roh lagi nipil. Kafir. ni, <Nipir>, kape, kape. Eh, tak boleh gitu. Tak boleh, tak boleh. Eh, pulak dah. Hadis kata. Saya nak tunjuk bukti aja. Bahasanya kita tak boleh ambil dari korang hadis sebab kita tak mampu. Tak cukup ilmu. Maka ulama, tengoklah ulama. Ulama kata, kape ada banyak jenis. Ada kape akidah. Itu yang kape asyadu tu. Kape, kape lah. Kape, kape yang kita panggil kape. Ada kape lain ada. Antara satu jenis kafir dipanggil kafir nikmat ataupun kufur nikmat. Kufur nikmat tu adalah bukan kapi akidah kena syahdu bukan. Uh, dia adalah uh, satu keadaan yang Allah bagi kita macam-macam rezeki nikmat tapi kita kufur dengan nikmat. Kita tak peduli dengan nikmat yang Allah bagi dengan sebab kita tak sembahyang. Jadi maksud kapi ni adalah kapi nikmat, kufur nikmat. Bukan kapi asyadu. Hmm. Okay. Uh, dan ulama kaji pula maksud kafaro, kafar kapi tadi. Ka kafaro maksud dari sudut bahasa. Rupa-rupanya kafe ni maksud tutup. Tutup. Jadi kafe tu maksud ditutup dari hidayah. Kita pernah dengar tak tasbih kafar? Kap, kafar tu kafe lah tu. Kafaroh. Tasbih kafe. Kita tutup dengan tasbih kafe. Apa benda ni? Apa hal ni? Tasbih penutup. Tapi bukan kafe tu. Kafaroh tu. Tapi asalnya kafe lah. Maksudnya apa? Tasbih Subhanakallah mahamdi. Kan itu tasbih. Subhanakan tasbih. Tasbih penutup. Ke tasbih Kaf, kafar. Kafar-kafar ni adalah tutup. Kufur ni tutup. Dalam masalah ni tutup daripada hidayah. Maka kape lah dia sebab tu tak masuk Islam. Sebab Allah tutup. Tu kape-kape. Jadi, fakor kafar jihara. Maka kape nyata tutup apa? Allah tutup. Dia tak boleh nampak nikmat yang Allah bagi. Lepas tu dia murk. Dia bukan. Dia dia tak peduli pun. Dah dapat dah dapat nikmat Allah bagi. Tapi tak terasa pun nak balas. Ha, soalan macam tu. Ditutup. Tak nampak. Itu maksud kapi. Bukan kapi maksud kena asyadu. Kapi asyadu tu dalam masalah angkidah. Dan sabda Nabi SAW apa lagi? Ada pada hadis lain. Man tarakas salata faqad bari'at minhu zimmatullahi wa zimmatu rasulillah SAW. <Sessim> Barang siapa meninggalkan sembahyang. Maka sesungguhnya telah lepaslah ia daripada janjian Allah dan Rasulnya. Maksudnya macam inilah. Siapa tinggal sembahyang? Allah dengan Rasul tak jaga kat dia. Ha, tu maksudnya. Dan mana boleh tak jaga. Tapi masa itulah. Uh, ha. marah. Tak peduli. Kan Nabi kata, kau buat begini-gini, aku akan jadi orang yang akan benteng kamu daripada api neraka. Kau buat begini-gini, aku akan bantu bagi syafaat. Dan gitu -gini. Ah, kalau tengah semayang, Nabi tak percaya. Dunia akhirat, aku tak percaya. Ha, lah. Allah dan Rasul tak percaya. Tu maksud, uh, lepaslah ia daripada janjian Allah dan Rasul. Dan sabda lagi, Man hafadha ala, man hafadha ala salati kanas lau nuran wa burhanan wa najatan yawmal qiyamah. Barang siapa memelihara atas semayang? Siapa yang istiqamah, jaga semayang? Adalah ia Nur dan Burhan. Nur tu kita panggil cahaya. Burhan tu bukti. Uh, yakni, petunjuk dan kelepasan pada hari kiamat. Siapa yang jaga semayang, dia hidup dia uh, penuh dengan hidayah. Petunjuk dan uh, lepas pada hari kiamat tu. Hari kiamat taklah berat sangat. Okay? Sama lagi wa man lam yuhafiz 'alaiha lam takun nuran wala burhanan wala najatan siapa yang tak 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 memelihara semayang tak semayang buat lebih kurang dengan semayang tiada ada nur tak ada nur dan burhan tak ada burhan mana tak ada bantuan lah. ada wa uh, najatan wa kana yaumul qiyamati ma'a fir'aun wa qarun wa wa haman wa ubay bin khalaf Ubay bin Khalaf kan? Uh, Ubay bin Khalaf. Uh, dan siapa yang uh, dan dia akan dibangkitkan nanti hari kiamat duduk di belakang bendera Firaun atau Qarun atau Haman atau Ubay bin Khalaf. Kan, kita ada bendera, Nabi ada bendera masing-masing. Kita duduk belakang. Kalau kita pengikut Nabi duduk belakang. Kita mengikut siapa kan? Uh, kita duduk belakang. Jadi kalau lah orang tinggal semayang. dia dia duduk antara empat orang ni. Dia duduk di, di di bendera empat orang ni. Iaitu bendera Fir'aun atau belakang bendera Qarun atau Haman atau Ubay bin Khalaf. Maka kita kata, kenapa pula kita kena duduk belakang Fir'aun? Kita tinggal semayang, apa pasal duduk belakang Fir'aun? Fir'aun kapir kan? Apa ceritanya? Sedikit lah, uh, sedikit syarahan. Apa? Kenapa Nabi kata dia duduk belakang Fir'aun, Qarun, Haman, Ubay bin Khalaf? Uh, uh, kerana empat golongan ni, dia tolak Allah dan Rasul... Uh, dengan sebab yang berbeza. Jadi, kiaskan jika seseorang ini tak sembahyang kerana kerana sebab yang sama dengan Firaun, Qarun, Haman, Ubay bin Khalaf, maka dia patut duduk belakang tu. Sedangkan Firaun ni kita tak kenal pun kenapa duduk belakang dia. Tak kenal kenapa duduk belakang dia juga, sedangkan kita tak kenal. Sebab sebab apa? Sebab yang sama Qarun tolak Allah dan Rasul. Sebab apa? Sebab tu juga orang yang tinggal semangat. Sebab yang sama. Jadi mari kita tengok satu-satu. Korun. Korun dulu. Korun, uh, uh, dia disibukkan dengan apa? Harta. Satu lagi jangan lupa. Ilmu. Ilmu dunia pun. Dia sibuk dengan ilmu dunia dan harta. Yang melimpah ruah. Dia jadi lupa. Dengan harta tu dia jadi lupa. Hakikatnya Allah yang bagi. Uh, dia sombong. Akhir sekali dia kata, aku sendiri cari. Usaha aku sendiri cari harta ni. Dan dia tolak Allah dan Rasul. Jadi, kias dia orang yang sibuk kerja sehingga kan tak semayang. Haa, sebab tu duduk belakang korun. Haa, tu kias dia. Alasan dia yang sama. Mula-mula korun ni miskin sebenarnya. Korun ni sebenarnya miskin. Anak ramai. Dia sepupu Nabi, Mus Nabi Musa. Pupu. Akhir sekali dia kata aku anak ramai. Kalau aku ada banyak duit aku boleh bantu-bantu. Aku Kalau aku memang niat. Aku bukan orang jahat. Aku orang baik. Kalau aku banyak harta. Aku akan bantu lah. Biasa lah. Sebelum, sebelum kaya. Aku akan bantu. Sedap orang ada 3-4 juta. Tapi kedekut. Sedak kata kat ke orang. Kedekut. Nak minta apa dana sikit untuk surah masjid. Bukan nak buat apa. Buat agama. Tapi bagi Allah 2-300. Kalau kalau macam aku macam dia ada 3-4 juta. Aku bagi 1 ribu. Masa tu. Sembang. Sembang. Bila dia ada 3 4 juta, nak bayar zakat RM25,000, RM40,000 dengan 3 4 juta tadi. 2.5% kan? 1 juta, RM25,000. 4 juta? RM100,000. Ni. Tapi masa dia ada RM10, RM100 dalam poket, sedap dia kata. Dekut. <laughs> sedap dia kata. Memang gitu lah. Macam tu korun. Nanti, aku kaya mudah aku nak bantu jalan Allah. Korun. Oh, korun. Bila akhir sekali Nabi Musa ajar dia buat apa? Buat emas Sedangkan kita tahu Emas tak boleh buat Dia cari bijih Kita cuma Proses saja Tapi korun Dapat ilmu Buat emas Oi, kalau kita dapat Buat emas Ho ho Ui ha, Kita memang Orang kaya Orang yang jumpa bijih Dia ambil Selesen apa semua kan Dapat itu pun dah kaya Itu eh, daripada bijih yang ada Cuma Apa dia panggil lah Masak saja Proses saja Ini buat Uh, ambil uh, tomato campur dengan carrot contoh lah. ambil sikit garam tambah uh, acuan dia gini gini uh, jangan lebih jangan lebih okey jadi emas macam tu lebih kurang lah. korun dapat siapa aja Nabi Musa Aku sekali harta dia makin banyak makin banyak makin banyak makin banyak banyak harta dia sampai ke dia belagak orang lain bila banyak harta sorok harta soroklah harta tu orang tahu dia kaya tapi sorok harta tu tak tunjuk kat orang dia sorok sebab dia simpan takut kena curi tapi Korun ni banyak sangat harta dia dan belagaknya dia sampaikan dia simpan simpan dekat gudang-gudang harta dia dan ada anak kunci dia dia cari dia upah 10 orang bodyguard ikut dia setiap mana-mana dia pergi bawa apa bawa anak kunci penuh anak kunci bawa oh belagaknya dia orang lain tak payahlah bawa 10 orang bodyguard dah tahu dah kau orang kaya tapi tak bawa anak kunci kau tengok aku bawa ke mana-mana anak kunci pun 10 bodyguard bawa penuh anak kunci tak tahulah banyak mana harta dia Sampai kan kalau kita gali-gali jumpa emas, jumpa harta-harta apa-apa dekat dalam tanah pun kita kata korun punya. Banyak tak banyak. Harta apa ni? Harta karun. Ha, tapi orang Melayu dia pelat kan. Ha. Dia tak cakap harta korun. Dia kata harta karun. <laughs> harta karun. Ha, tu sampai ke Malaysia sini ada harta karun. Banyak. Tok nenek kita dulu lah. Dah tahu cerita kan. Cerita ni dia kata ha, jumpa tu. Ha, tu harta karun tu. Karun kan kaya. Sebab apa kata harta karun? Kerana akhir sekali bila disuruh untuk untuk bertaubat, dia tak nak bertaubat, akhir sekali dia ditelan bumi. Sebab tu, tok nenek kita dulu dia cakap bila gali-gali-gali jumpa harta dia panggil harta karun sebab dalam bumi. Tapi kalau jumpa atas bumi dia tak panggil harta karun. Jumpa kat atas kan? Tak main. Korek pun dia panggil harta karun sebab karun uh, korun dan harta-hartanya ditenggelam. Okey, maknanya orang simbolik, orang yang meninggalkan sembahyang kerana sibuk menguruskan harta. Uh, maka dia duduk belakang korun. Firaun pula. Firaun disibukkan dengan kuasa dan kerajaan. Sehingga kan ke last kali. Dia rasa kerajaan tu dia yang hebat. Dan dia rasa dia. Tuhan lah. Dia boleh-boleh mengaku Tuhan. Firaun punya lah. Sebab apa dia mengaku Tuhan? Sebab dia tersangat kaya. Tersangat kuat. Dia tak pernah beresin pun. Kalau beresin pun tak pernah. Tak kalah demam. Tak pernah sakit. Mengaku Tuhan. Tapi dia sibuk dengan dengan kuasa dan kerajaan sehingga ditolak Allah. Maka begitulah orang yang sibuk dengan kuasa sehingga tak semayang, dia duduk belakang Firaun. Simbolik. Ah. Haman. Haman ni pembantu Firaun. Arkitek dia. Engineer ke arkitek dia tah? Ah. Rasanya ah, piramid tu ah, hasil tangan Haman tu. Ah. Piramid tu. Tanpa simen, tanpa paku. Susun batu je. Boleh jadi. Terus kita buat. Tak sampai atas lagi. Tak payah. Apa lego budak-budak tu pun <laughs> main lego tolonglah tolong anak-anak lah. tolong tu buat oh, tinggi anak buat kita tolong kena nak tolong <laughs> dia buat dia buat lagi cantik pada kita itu baru lego apa lego eh logo ke lego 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 betul baru lego ini kalau piramid tu macam mana tak ada simen tak ada apa sampai sekarang hebatnya haman arkitek engineer piram dia jadi zalim dia sombong dengan pangkat pangkat. Maka akhir sekali Firaun dan Haman sama-sama ditenggelamkan laut Merah dengan laut Merah. Jadi simbolik orang simbolik orang yang tinggal solat kerana pangkat dan kuasa. Aa, sibuk duduk kipas Boh dia menjuatkan sampai tak semayang. maka duduk belakang Haman. Uba bin Khalaf special case. Sebab Uba bin Khalaf dia bukan zaman tu uh, Firaun, uh, Qarun, Haman zaman Nabi Musa. Uba bin Khalaf zaman Nabi, masa Nabi kata tu ...hidup-hidup lagi dia. <laughs> Kenapa dia masuk masuk grup sama teruk macam macam uh, Firaun ni ke? Lebih kurang ah. Kan? Patut Nabi serata kan Ubay bin Khalaf. Uh, jangan bertukar dengan Ubay bin Ka'ab. takut bertukar pula dengan Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab orang paling fasih baca Quran. Sahabat Nabi, bukan kan ni Ubay bin Khalaf. Sebab waktu zaman Nabi tu ada dua Ubay. Ubay bin Khalaf, uh, Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab ni sahabat Nabi. Orang paling hafal Quran fasih. Ubay bin Khalaf, Ni nak cerita. Ni. Ubay bin Khalaf simbolik sebab apa? Dia ahli perniagaan yang sangat berjaya lah. Maka orang yang sibuk uh, uh per, berniaga, kerja, kerja apa, perniagaan sehingga kan tak semayang. Maka dia duduk belakang Ubay bin Khalaf. Cuma macam tak puas hati tak. Tak puas hati lah, lah Ubay bin Khalaf tak lah sama macam Firaun kot. Firaun tak memang kaya apa. tapi Ubay bin Khalaf sama Nabi je. Kenapa di, di ni kan? Sebab dia memang kurang hajar. Lah. Ubay bin Khalaf ni kurang hajar. Lah. Dia bawa tulang, Muhammad dia kata kau kata kalau mati hidup balik kan ni tulang tulang macam tulang unta macam tu lah mati hidup balik kan kau kata kau duduk sebar-sebar kata lepas kita mati hidup balik mati balik kan nanti ni tulang kau nampak dia mempatahkan mana boleh dah tulang nak hidup balik hidup lah kau pembohong ha, tak kurang ajar <laughs> kau pembohong marah terus kau ingat uh, boleh hidupkan balik Nabi kata ya yeah, Allah akan menghidupkan dia balik Allah akan menghidupkan kamu, Allah akan mematikan kamu, Allah akan menghidupkan kamu dan Allah akan masuk kamu dengan aku. <tid> Nabi kata gitu. Tak mungkin, bohong, lebong, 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 bohong. Dia kata gitu. Depan-depan ramai. -depan tak kau aja. Dia kata kat Nabi. Lepas tu Nabi letak dia sekata, se sebaris dengan Fir'aun. Ada ha, banyak kisah dia. Lepas dia buat macam tu, turun ayat. Awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa'idhahu huwa khasimu mubin. Adakah manusia tak fikir? Maksud tu dia lah. Itulah kisah tu. Ubay bin Khalaf tu. Ayat tu untuk dia tu. Turun wahyu. Turun ayat Quran. Manusia tak memerhatikan. Dia dicipta daripada air. Akhir sekali dia jadi penentang pula. Penentang yang nyata. Wadarabalana mathalam wa nasiya khalqah. Qala min yuhyil izama ramin. Dan Allah membuat perumpamaan bagi kamu. Dia lupa. Siapakah yang dapat menghidupkan tulang belulang yang telah hancur? Itulah Ubay bin Khalaf cakap gitu. Siapa? Tapi dia lupa. Qul yuhyihallazi ansha'aha awwal marrah wa huwa bikulli khalqin alim. Yang kau ada tu daripada tak ada. Sebelum ni kau tak ada kan kau ada. Allah lah jadikan. Pelek tak Allah jadikan. Daripada Ubay bin Khalaf tu tak ada. Kemudian jadi ada. Pelek tak. Tak pelek pun memang dia dia sebelum ni dia tak ada. Kemudian dia ada dilahirkanlah. Maksudnya dia ada. Apa pelek Allah nak tak adakan dia balik. Tak pelek. Matikan dia. Dia tak ada dah. Pelek tak Allah nak hidupkan balik. Lagi senang. Mana lagi susah? Ini surah Yasin ni. Kita fikir. Mana lagi susah? Allah bagi Allah jawab dekat Ubay bin Al Khalaf. Tak ada langsung. Allah buat jadi ada. Tak ada langsung. Allah buat jadi ada. Susah tak? Susah nak buat lah. Eh? Mana lagi berbanding dengan dah ada dah. Sebab dah mati dah ada. Lepas dia ada, dia mati kan dia dah ada lah maksudnya. Dia ada kesan lah. Dah mati. Lepas tu adakan balik. Hidupkan balik. Mana lagi susah? Lagi susah buat daripada tak ada kepada ada. Lagi susah. Yang dah ada, nak jadi nak hidupkan balik, lagilah senang. Betul tak? Ha. Tapi dia tak fikir. Lepas tu dia kata, tak logik. Tak logik. Hmm. Akhir sekali, uh, ayat tu sampai, uh, ayat tu sampai, kul yuhi halladhi ansya'aha awal marah wahua wa huwa bi kulli khalqin alim alladhi ja'ala lakum min al akhdari nar fa idza antum min antum nah, semua untuk ubay yang khalahlah masuk dengan raka apa awal alladhi khalaqas samawati wal ard bi qadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwal khalaqul alim ini semua untuk ujah bagi orang kata lepas mati takkan boleh hidup balik ubay bin khalah punya kerja sampai turun ayat Quran untuk dia <laughs> memang teruklah ada satu kisah lagi Ubay bin Khalaf ni. Dia dia pergi seorang kuda kecil. Dia dia bawa pergi kat Nabi. Dia kata, ni kuda aku kecil. Eh kecil lagi. Aku bagi dia makan banyak. Nabi kata, okey, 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 okey. Nanti aku nak bela dia sambil besar. Nabi kata, okey, apa hal ni tiba-tiba ni? Okey, okey, tahu. Sila, sila, sila. Lepas tu aku nak naik dia bila dia besar. Sila, sila. Aku nak naik dia bunuh kau. Aku nak ajak. Aku nak naik kuda ni bunuh kau lah. Muhammad kata. Nabi kata, uh, Nabi lawan Nabi, Nabi kata apa? Tidak, aku yang akan bunuh kau. Nabi kata gitu. Je. Habis cerita selang itu waktu masa kuda kecil bila kuda tu makin besar makin besar makin besar makin besar dah cukup masa masa tu perang apa lupa dah perang Uhud ke perang apa perang Uhud eh perang Uhud lah. perang Uhud dia dah besar lah. dia pergi nak serang nabi nabi kata ha ini aku tunggu-tunggu sahabat dah buat lah. mati syahid sahabat nabi kata nah, nah ini aku dengan dia Diari aku dah ada perjanjian dengan dia pakat tepi dia bawa ni tombak nak bunuh Nabi. Naik naik kuda tu lah. Cita-cita dia telah <laughs> berjaya. Nabi kata, bak. Stand by ye. Makin dekat, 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 dekat. Agak jauh juga. Nabi baling. Kena sini sikit. Dah agak luka. Kesat-kesat, hilang. Dia patah balik. Jatuh, jatuh. Jatuh kuda, naik balik, patah balik. Pergi kata dekat Abu Sufyan waktu tu tak masuk Islam lagi. Abu, Abu Sufyan cerita kisah ni. Tak masuk Islam lagi. Habislah, habislah aku. Aku mati. Habislah, aku matilah. Abu Seng, kenapa? Muhammad tadi baling kena nampak ni. Ada kesan. Kesan toreh gitu je. Ya. Darah tak ada pun. Nampak kesan ni. Muhammad yang buat. Loh, takkan mati ya ni? Memang mati Aku mati lah. Sikit goreh sikit Aku mati lah. Sebab kau, asal kau kata kau mati? Kau tahu tak siapa yang buat ni? Muhammad. So? Dan sebelum dia buat dulu, dia ada cakap kat aku, dia akan bunuh aku. Bila Muhammad cakap, berhenti betul. Oh, no, dia percaya tu. Dia percaya. Kalau Muhammad cakap guarantee mesti jadi. Dan aku yakin aku mati kat tangan dia. Tapi tak nak beriman juga. Ha, tu salahnya. <laughs> Itu masalahnya. Tak nak beriman juga tapi aku yakin. Aku yakin aku akan mati kat tangan dia. Pada hari ini aku rasa kematian aku dah, dah hampir. Dia kata, Belah lah. Kena sikit. Manja. Sikit je. Akhir sekali. Patah balik lepas dah nak balik lah. Nak balik tu. Dia, dia tak mati dalam peperangan. Dia tak mati dalam peperangan tu. Masa balik tu dia jatuh sakit. Dalam on the way perjalanan naik, naik unta. sakit. Maka, orang makan buruk. Buruk, buruk, buruk. Mati. Ya, betul, mati. Sebab so, kita malu lah kita. Bila orang kape tu yakin kat Nabi walaupun dia tak beriman. Kita yang dah Islam tak apa nak yakin dengan Nabi bawa. Malu lah. <laughs> Maka sungguhnya telah dinas. Kan daripada beberapa hadis Rasulullah SAW dengan kufur yang meninggalkan semayang. Kape lagi, kufur lagi. Demikian, dan demikian lagi datang daripada beberapa sahabat dan salaf. Salafus yang soleh-soleh, salafus soleh, Sehingga se berkata setengah mereka itu, tiada ku dengar sahabat berkata, mereka itu pada suatu daripada segala amal. Jika meninggalkan dia jadi kapir malaikat semayang. ah ha, daripada riwayat inilah lah, Imam Hanbali kata, siapa tinggal semayang, kapir asyadu. masa kapir betul. Tinggal semayang je, sengaja, tak ada sakit kau kena asyadu balik sebab kau dah kapir. Hanya satu mazhab iaitu mazhab hambali. Maka dia kena asyadu balik lah. Kalau tidak dia duduk dalam kekafiran. Bila dia mati tak boleh tanam. Tak boleh mandi kapan semayak. Tak boleh. Kalau dia mati paraid tak boleh dibahagikan. Kalau mak ayah dia mati tak boleh dia dapat paraid. Sebab apa dia tak semayang. Itu mazhab mana? Mazhab hambali. Ambil riwayatnya. ni. Tapi tiga mazhab lain tidak. Tiga mazhab lain termasuk mazhab syafi'i. Meninggalkan semayang tak kapir tapi fasik. Dosa besarlah. Tak kapi. Habis itu yang kata kapi-kapi tu, jika dia menolak kefarduan semayang. Dia ada beza tu. Kenapa tak semayang? Malas. Fasik. Atas kepala dia, status dia fasik. Kenapa tak semayang? Malah. Kenapa tak semayang? Nantilah. Kenapa tak semayang? Muda lagi. Kenapa tak semayang? Tak wajib ke? Wajib. Tapi malah. Ha, let lu, let lu. tu kan? Ha, dia jadi fasik. Tapi tak kapi. Yang kedua, kenapa tak semayang? Semayang mana? Wajib. Semayang yang lima waktu. Tak wajib. Semayang pakai niat. Eh. Ah, yang itu kufur. Sebab dia menolak kewajipan semayang. Kufur. Yang tadi itu tak semayang. Tak semayang tu. Dia tak tolak kewajipan. Dia tak tolak kewajipan. Cuma dia je tak semayang. Maka dia berdosa. Macam itulah hukum-hukum agama Islam yang lain. Semua hukum Islam yang maklum minaddin bidarurah. Yang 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 tak payah. Hukum tu memang dah memang tersebar. Dah tahu dah. Yang maklum. Yang dah telah maklum. Jika tolak, jika tolak tak jika tolak kewajipannya tapi tapi betul tapi asyadu. tapi kalau buat tak tolak kewajipan cuma buat ke kenapa minum arak ni tak, tak tahu ke haram tahu haram asal minum arak nanti bertobatlah adakah dia uh, kapih? tak sebab dia tak menolak kewajipan meninggalkan arak dia tak menolak keharaman arak dia cuma buat Aku tak, tapi dia kata kenapa minum arak arak mana haram Arak yang buat daripada anggur tu, yang mabuk tu, haram tak haram eh. Tak dah Tak haram eh. Kapi. Walaupun dia tak minum arak. Nampak? Beza tu. Dia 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 tak minum arak. Cuma dia kata arak tu tak haram. Arak yang dibuat daripada anggur tak haram. Tapi aku tak minum. Aku tak minum. Tak pernah minum pun. Tapi arak tak haram. Kapi. Kawan ni daripada kecil sampai besar minum arak. Tapi dia tahu haram. Tak kapi. Nampak? Dia punya beza tu. Itu maksud beza. berzina. Kenapa berzina? Elek dulu muda-muda ni ya, ha, tua-tua nanti baik ya. Ha. Tahu tak haram? Tahu haram. Tapi asal buat juga. Biasalah nasu. Kita hidup macam mana? Lah. Maka tak kapi. Dosa besar lah. Yang kawan ni pula. Kau tahu tak zina tu haram? Eh zina tak haram. Kau pernah berzina? Aku seumur hidup tak pernah berzina. Aku kahwin kalau aku ni. Aku kahwin. Aku tak pernah berzina seumur hidup. Tapi kau tahu tak zina tu haram? Eh zina tak haram. Kapi walaupun dia tak pernah berzina. Pak dia punya bezaan. Macam juga semayang. Macam tu juga hukum-hukum yang lain. Apa hukum-hukum Islam? Jangan tolak. Jangan tolak kefarduan. Tak nak buat? Boleh, boleh cerita. Boleh bincang. Boleh kau tim lagi. Apa tak nak buat ni? Eh? Tidak sesuai. Masyarakat majmuk. Boleh, boleh. Boleh kau tim. Kita boleh bincang slow-slow Kita cuba uh, fikirkan betul ke tidak nak selesai macam mana. Tapi kenapa tak buat? Tak wajib. Ah, Something orang. Bahaya, bahaya. Jangan tolak kefarduan. Tak nak buat? Boleh cerita. Boleh cerita ke? Ha, jangan tolak kefarduan. Ha, kefarduan satu-satu perkara tu. Ha, yang paling biasa, orang perempuan jaga-jagalah. Zaman-zaman sikit-sikit viral, bergaduh laki bini, dengan dia pun bergaduh, dah tak ada kena-kena dengan artis tu. Pasal poligami, ya? Paguliragami. Tak ada lah zaman poligami, Nabi dia yang boleh, orang lain mana boleh. Dia menolak keharusan poligami. Kufur. Tapi dia bukan menolak. Dia tahu boleh, boleh kami. Cuma dia tak suka lelaki dia boleh kami je. Ah ha, itu boleh bincang. Nampak? Beza. Jadi dia kata, "Oh, apa? Sikit-sikit kau nak ikut nabi sangat. Bab bab kahwin dua nak ikut nabi sangat. Sebab baru dengar influencer duduk kecoh-kecoh baru dengar itu ini dia jadi lain macam dia semangat dia. Pelak ungulah. Senang sangat terpengaruh kita. Dia jadi lain macam dengan laki dia elok-elok tiba-tiba -elok dia jadi tak elok dah 2 3 hari. Jadi semangat lain macam. Keluarlah ayat-ayat hati-hati hati-hati jangan tolak kebolehan, ke, keharusan poligami. Tolak, aku tak nak lelaki aku kahwin. Atau boleh? Haram ke? Kan? Eh, tak haram. Boleh. Tapi aku yang nak nak. Kalau nak, orang lain. Boleh kami. Lelaki aku tak nak. Macam tu. Ah, boleh. Boleh bincang. Boleh bincang. Dia sudut kemampuan. Boleh bincang. Kewajipan eh, atau keharusan jangan tolak. Kadang-kadang dia marah sangat dia tolak. Tak ada eh. Boleh-boleh. Kahwin satu je. Nabi kahwin satu. Dia buatlah alasan. Nabi kahwin satu je dengan Khadijah. Itu pun tak dia boleh kawal ramai tu hanya Nabi aja. Yang lain mana boleh? Ah dia tolak sedangkan hafal tak ayat tu? Ayat Quran tu. Fankihu ma tak apa kenapa tu? Ayat tu paling kurang hafal. <laughs> Fankihu ma tawalakum minan nisa. Maka nikahlah kamu daripada daripada perempuan-perempuan masna dua dulu Wa sulasa tiga. Wa Yang lain tak payah baca. Yang tu je cukup. penting kat situ. Jadi <laughs> dua. Tengok dah. Quran sebut dua dulu. Maka afdol dua. <laughs> Itu kena hafal lah ayat tu. <laughs> Orang lelaki kena hafal. <laughs> Okey. Jangan tolak keharusan. Uh, cuma kalau tak suka, tak apa. Tapi jangan tolak kebolehan Jangan kata tak tak boleh. Jangan. Uh, uh itulah biasa perempuan kita laki orang okey poligami. kami laki aku tak nak ha, tak apa tapi jangan tolak hati-hati kadang-kadang tengah marah dia keluar benda tu hati-hatilah tolak kufur apa saja hukum sekalipun apa saja hukum sekalipun jangan tolak ah ha, tak nak buat boleh bincang uh, maka takut olehmu kemudian maka takut maka takut olehmu kemudian maka takut pada meninggalkan semayang. maka takut takutlah takutlah olehmu uh, dalam masalah meninggalkan semayang ni besar atau meninggalkan sesuatu daripadanya atau tak tinggal semayang tapi tinggal sesuatu macam rukun-rukun tinggal rukun tinggal sujud yang sengaja ni hati-hati juga sebab dengan tinggal rukun-rukun Maka macam tak semayang lah, tak sah kan. Uh, jadi hati-hati tinggal bab tinggal semayang. Dan hati-hati bab tinggal dalam semayang tu. Patihah ke apa, hati-hati juga. Maka bahawasanya jika tiada engkau perbuat seperti yang demikian itu. Buat lebih kurang dengan semayang. Maka sesungguhnya binasalah engkau setengah daripada orang yang binasa termasuk golongan-golongan yang binasa. Dan rugilah engkau dunia akhirat rugi. Ingat engkau akhirat saja, dunia pun rugi. Maka yang demikian itu ialah orang yang kerugian yang amat nyata. Hmm. Dan demikian lagi wajib atas kita bahawa kita keraskan. Ha, masuk pula untuk anak isteri pula. <tuh> Dan demikian lagi wajib atas kita. Tadi cerita selesai dah pemerintah ke atas rakyatnya dah selesai. Pemerintah buat lebih kurang tiga semayam besar tadi, maka berdosa lah pemerintah. Okay. Ini pula pemerintahan kecil. Pemerintahan dalam rumah. Pemerintahan juga. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an Kamu adalah pengembala. Setiap kamu adalah pengembala, kamu akan ditanya apa yang kamu gembala. Kalau pemimpin besar, dia akan tanya tentang harta-harta negara. Songlat tak songlat apa semua. Dia tanya. Kewajipan-kewajipan pemerintah. Sebab dia adalah pengembala, dia kena tanya yang digembala. Habis tu orang lain, kita bukan pengembala. Kita juga pengembala, Nabi kata. Dalam rumah lah. Kita adalah lelaki lah kita tu maksudnya. Maka kita akan ditanya. Dengan apa beri bawah kita. Dia kata dan wajib lagi, wajib atas kita. Dan demikian lagi wajib atas kita bahawa kita, lelaki lah, keraskan atas ahli. Ahli tu dan anak kita. Maksud anak isteri. Keraskan. Keraskan apa? Dan orang yang di bawah. Di bawah hukum kita. Di bawah tanggungan kita. Di bawah kita boleh arah adalah. Kalau mak kita. Kematian ayah kita. Maka mak tadi duduk dengan kita. Mak kita tu di bawah hukum kita. Kita tu lelaki. Jangan ingat lepas dah. Kalau ada ayah kita. Ya. Mak kita tu tanggungan apa-apa hal ayah. Tapi ayah meninggal. Mak tadi duduk dengan siapa? Duduk dengan kita anak lelaki. Maka kewajipan anak lelaki dah ada balik. Di bawah. Walaupun dia tu mak. Tapi dia di bawah anak lelaki di bawah hukum, di bawah naungan anak lelaki. Uh, kita mendirikan semayang. Kena jaga ahli, anak, isteri uh, uh, supaya mendirikan semayang. Jangan bagi tinggal. Dan jangan kita tinggalkan bagi mereka itu uzur daripada meninggalkan dia. Jangan buat lebih kurang. Jangan jangan, jangan tinggal. Oh, tak Lain kali jangan buat. Tapi yang ni tak apa. Tak boleh. Tak boleh langsung. Tak boleh. Jangan buat lebih kurang. Bahawa kita keraskan. Kena kerah, kena, kena garang. Wajib suami ajar isteri dalam masalah semayang. Dan kalau dalam bab ni dalam masalah semayang. Sebenarnya bukan masalah semayang je. Masalah fadu a'in. Suami wajib ajar isteri. Cuma fokus kita bab ni semayang lah. Dan wajib ayah ajar anak tentang semayang dan jaga semayang dia. Daripada umur tujuh tahun. Murus so, sabiya bil salat iza balara Menyuruh oleh kamu semayang anak pada umur tujuh tahun. Wa iza balara asyara fadribuhu alaiha. Kalau umur sepuluh tak semayang juga pukul. Nabi suruh pukul. Tak ada pukul anak ni. Nabi tak suruh pukul anak. Kecuali satu je. Tak semayang. Baru pukul. Tak semayang pun umur sepuluh. Dah usaha dah pun tak semayang juga kan. Baru pukul. Tapi kita pukul anak semua. Satu je tak pukul. Tak semayang. Nampak? Terbalik kod kita ni. Anak mencuri. Pukul. Kena. Batok. Batok ubi hancur. Anak curi. Sedangkan anak mencuri tak boleh pukul. Anak mencuri Nabi tak suruh pukul. Nasihat aja. Sebab budak-budak yang tak ada tanggungjawab, budak-budak bawah kita, anak-anak, dia mana ada fikir nak bayar kereta? Ada. Tiga, tiga, uh, rumah tiga bulan tak bayar, ada fikir? Ya? <laughs> eh, bulan depan nak makan apa, ada fikir? Ya? Tak ada fikir. Jadi kenapa dia curi juga? Kenapa dia curi? Sebab jiwanya dah rosak. Dia tak ada apa-apa tanggungjawab. Kalau orang dewasa, dia ada banyak benda yang dia nak settlekan, lepas tu dia curi. Ada logik lah. Budak-budak tak ada logik. Maka jiwanya dah rosak. Pukul, luk, rosak lagi. Bertambah rosak. Tapi sebab, uh, uh, tapi tak boleh pukul. Nasihat aja. Apa? Anak pecahkan pasu bunga jiran. Hmm. Jangan kita tambah lagi. Jangan. Tak boleh. Kita ganti je. Lepas tu nasihat, nasihat, nasihat. Semua kejahatan yang tak elok anak buat tak boleh pukul. Hanya boleh nasihat aja. Satu je yang boleh pukul. Umur 10 tahun. Iaitu tak semayang. Kita semua pukul anak. Satu je yang tak pukul. Nampak kita terbalik ikut. Kita ni gila kak. sebab Nabi suruh pukul kita tak pukul. Geram kanan keluar. Kita tak gila. Nabi suruh pukul kita tak pukul. Satu tu je pukul, yang lain jangan pukul. Kita tak pukul yang satu tu yang Nabi suruh. Yang Nabi kata jangan pukul yang lain, semua kita pukul. Tak gila. Apa benda kita ni? Sebab sembahyang menyelesaikan semua masalah. Kita tak percaya kat sembahyang menyelesaikan masalah. Tak percaya. Rezeki kurang sembahyang. Apa saja tak dapat anak semayang. Semua kat semayang, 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 semayang. Tapi kita tak percaya. Kita nak guna cara kita sendiri. Pukul lah nak apabila tak semayang. Malah isteri pun boleh pukul kalau tak semayang. Nah, dia ada step dia lah. Ada step cara tu. Tapi ada step. Tapi pukul tu bukan nak hudud. Nak <tuh> pun kepik tak jatuh, tak jatuh. Takkan anak gini. <tuh>, itu hudud. yang ni. Jatuh je kita dah, tak, tak, dah salah dah. Dia punya yang tukang sebat tu. Dia kena sebat balik. Sebab dia jatuh benda tu. Yang dia letak kat sini. Jatuh. Letak kitab lah kan. Letak buku. Tak jatuh masa sebab. Dia tiba jatuh. Mu kena. Berapa kali tadi? Dua. Mu kena balik balah. Yelah. Tak patut. Itu udut. Ini anak tak semayang. Anak. Takkan ni. Kita. Nabi suruh pukul. Kerana. Dia tak semayang. Kita pukul sepatutnya kerana Nabi. Tapi kita pukul sebab mu tak dengar cakap aku. Itu masalahnya. Ada seorang ulama' ni. Siapa nama ulama' ni? Saya uh, uh, ada buat dobit, lupa dah. Mana uh, seorang nama ulama' ni? Uh, uh, riwayat Ibn Kasir. Ibn Kasir kata dalam kitab Bidayah wal-Hinayah. Uh, uh, Imam Abdul Fadl Abdul Malik. Imam Azad Syafi'i lah. Imam Abdul Fadl Abdul, Abdul Malik. Dia kata masih dia kecil-kecil. Masih dia kecil-kecil. Dia nakal lah. Ayah dia tu ulama besar. Masa ayah dia nak pukul, tak, tak semayang. Pukul. Kalau pukul kerana marah, tak boleh pukul. Tengah marah ni. Kalau pukul, pukul kena apa apa Sebab tak dengar cakap, tak boleh pukul. Nanti kau Bila? Tiga hari nanti, pak pukul. Asal ni? Tak semayang tiga hari lepas. Oh, terkejuan lah. Kodok-kodok. Kodok pukul. Kodok. Kodok, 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 kodok. Tapi ke, sebab apa tak pukul tiga hari lepas? Masa tengah marah. Kalau pukul tu setan lah. Bukan pukul kerana Nabi suruh pukul. Sedangkan pukul anak kerana Nabi suruh pukul. Maka yang kata ulama tadi, Abu Fadl tadi, dia tak semayang, ayah dia nak pukul. Tapi marah sebab tak semayang, marah tu kerana marah diri lah. Bukan kerana Nabi suruh dah waktu tu. Maka dia, dia nafas kat mulut. Sahaja aku pukul anak aku, rotan anak aku ni, kerana mengikut suruhan Nabi SAW, kerana Allah Ta'ala. Dia kata, sebelum ayah aku habis lapaskan niat tadi, <laughs> aku dah cabut lagi. <laughs> cerita kisah. Iman, iman, iman awi kisah Nak bercerita, masa nak pukul tu, mana boleh pukul kerana geram, pukul kerana dah cakap banyak kali tak buat juga. Tak boleh, pukul kerana Nabi suruh pukul. Tak ada sikit pun marah, malah ada sayang. Boleh buat? Tak boleh tak? Ha? Ha. tak boleh, bila boleh? Selang seminggu. Oh boleh. Sayang semua ada, marah dah tak ada, pukul. Boleh. Kerana Nabi suruh pukul. Ya Allah, bagi lah budak ni semayang aku nak pukul dia ni dekat belakang letak pasal dekat belakang ni dah seminggu dah masa nak pukul itu marah letak balik pergi pukul dinding oh pukul dinding berlari dia semayang kan semayang berlari dia tak pergi semayang juga tak semayang juga kalau dia semayang cukup lah tak boleh pukul dah tak semayang juga simpan lepas tu malam petang tu dia balik tak dalam, ke dalam keadaan tak semayang zuhur asar contohlah lepas dah minggu nak pukul marah ni marah seminggu kemudian jamu asyik lemak ke apa, mi goreng ke apa ke. Niat hati elok-elok tak marah langsung. Ni Nabi yang suruh pukul, aku pukul kerana nak bagi anak aku jadi orang. Aku nak pukul, sahaja aku pukul. <laughs> Macam tu lah Usali juga. <laughs> sahaja aku pukul anak aku kerana Nabi suruh. Uh, kerana Allah Ta'ala, Qodohan. Qodohan. <laughs> pa pukul. Aduh, sakit. Pukul dekat betis dia. Uh, pukul hanya tempat yang banyak isi. Haram pukul kat muka, haram pukul kat kemaluan. Pukul tempat banyak isi. Bukan nak nak hukum kan. Nak nak ajar, nak didik. Pam. ayo, boh. Apa salah dia? Tak semayang. Bila? Mayang tadi. Bukan tadi. Bila? Minggu lepas. Ui, <laughs> kodok. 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 Kodok tak kira. Lain kali, dia, ha, dia ingat. Walaupun tak kena. Aku lari macam mana pun tak kena. Nanti kena juga. Kodok. Hmm. Kodok. Pukul. Kodok. Nak bagi tahu, kena suruh. Bukan apa dah? Ah, kena baca. baca. Habis kan? Habis, habis kan? Habiskan bab ni. Uh, dan... Mana? Okey. Sangat-sangat marah. Dan orang yang tiada mendengar dan mengikut, maka hendaklah kita takutkan dan kita marahkan atas mereka. Sangat-sangat marah. Anak-anak isteri, sangat marah. Ya? Okay. Dan jangan dan sangat kita kuatkan mereka itu dengan benci kan seperti kita marahkan mereka itu jika ia membinasakan harta kita. Macam tu lebih kurang. Kita baru beli Baru beli kereta. BMW 7 Series. Baru keluar. Baru sampai. Tentu eh. Nak, ni, nak, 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 saya nak beritahu apa? Nak beritahu tahap kemarahan tu je. Buat cerita ni. Nak beritahu tahap kemarahan untuk dibandingkan dengan semayang tadi. Ya. Okay. Baru beli 7 Series. Woo! Mantap. <laughs> uh, plastik. Setahun tak buka. <laughs> sayang, sayang. Okey. Baru, baru sampai ni. Baru ambil. Panah, panah ni. Panah, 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 panah. Seronok anak isteri tengok. Ada anak seorang ni umur Lapan uh, 8 tahun, 9 tahun gitu. Ya, bukan, bukan. Umur 10, 11 tahun. 10 tahun, 11 tahun gitu. Dah jam 4, jam 5. Dia tahu apa yang pelik apa tahu. Dia ambil paku. Wah, oh, dah lain macam eh. Tapi tak perasan lah. Dia letak dekat tu. Sebab so, dia tengok macam tak apa, -apa. Ada, ada line boleh cantik dia kata. Dia pun line. <laughs> dalam, dalam. Ini bukan nak pakai apa? Nak pakai apa benda tu? Polis tak boleh. Ni tak boleh. Ni dalam. Nampak sambil ke besi. Marah hak? Marah hak? Okay. Ambil kemarahan tadi. Letak kadar dia. Anak tak semaya kena marah lebih lagi. Kadar kemarahan tu. Tu je nak cerita. Bukan nak cerita B&M dia sangat pun. Nak cerita kadar kemarahan kena lebih. Lepas tu dia kata. Sangat kita kuatkan mereka itu. Dan bencikan seperti kita marahkan mereka itu. Jika ia membinasakan harta kita. Ha, tu lah. Ia tu anak lah. Lagi marah, lagi marah pada tu. Tapi kita, itulah. Tak semayang tak apa. Kereta jaga molek-molek. Ha, jangan makan-makan. Nanti kan ada lipah, ada apa. Macam tu pula. <laughs> kalau tak semayang, marah gitu-gitu. Ha, tapi kalau masuk kereta kita yang kita sayang ni, buat lebih kuat. Duit elok-elok ni. Rosak nanti kan. Ha, marah. Terbalik kita. Tu ha, kita dah tak betul lah. <laughs> Terbalik. Dan, lebi dan lebih lagi pula, kita engkar mereka itu kerana Allah. Ha, kerana Allah. Jangan buat kerana nafsu. Tengah marah tak boleh pukul. Tak boleh. Kerana Allah. Kerana geram, kerana marah, kerana nafsu. Tak boleh. Maka jika tiada... Ha, ada kisah kan? Satu cerita kan? Uh, seorang sahabat ni. Uh, ada setan kat tengah jalannya. Cerita ni ringkah lah. Setan tak nak bagi dia pergi masjid. Setiap kali... Setiap kali uh, dia nak pergi masjid tu... Selalu setan tu ada kacau. Dia, kaduh, dia menang. Pergi... Setiap, setiap kali tu saya tengok. Oh, oh, tak boleh lalu, tak boleh lalu. Aku nak pergi semayang lah, tepi. Tengok. Gaduh, gaduh. Uh, setiap kali dia lawan syaitan tu, dia menang. Syaitan menyerupai lah. Menyerupai orang lelaki. Dia tahu lah aku ni syaitan. Macam cerita-cerita dulu kan. Janganlah semayang gitu. Dia tahu syaitan. Dia gaduh, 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 gaduh. gaduh. Dia tombuk. Dia menang. Pada satu ketika syaitan tu, syaitan tu dia ludah muka dia lebih kurang macam tu lah. ludah. Dia tombuk. Masa menang syaitan. Tak boleh semayang. Eh, aku nak pergi semayang. Kau ni dah berapa kali dah kalah. Kau tak puas lagi. Dia pun tak ada, tak boleh sembahyang juga. Dia pun ludah. Tush, lebih kurang lah. Kena dengan muka. Dia pun tumbuk. Tiba-tiba menang. Setan tu menang. Dia pun tanya. Saya nak cerita dulu-dulu kan. mesti ada peristiwa dia tanya. Selama ni aku menang. Kenapa kali ni kau boleh menang? Selama ni kau gaduh dengan aku kerana Allah kau nak pergi sembahyang. Kali ni kau tumbuk aku kerana kau marah. Aku ludah tak muka engkau, kau, kau marah. Kermaharahan tadi bukan kerana Allah. Kalau bukan kerana Allah, aku hmm, pakar dalam menyesatkan orang. Kata setan tu. Sama. Sama dah masalah ni. Ha. Eng, kena eng, kerana Allah. Bukan kerana geram ke anak isteri. Bukan kerana bukan. Kerana Allah. Kerana Allah dan Rasul. Maka, jika tiada kita kerjakan yang demikian itu, maka adalah kita jumlah, jumlah tu termasuk tergolong, daripada orang yang memudahkan buat lebih kurang, Memudahkan agama dan memudahkan tuturan Allah dan suruhannya. Kita termasuk orang yang tak cakna pada hukum Allah. Buat lebih kurang je dengan agama. Kalau orang yang uh, orang yang tak peduli tentang uh, uh, anak dia. Tentang semayam bang lah kita kata. Barang siapa panjang kena pergi situ. Uh, jangan buat lebih kurang. Maka ulama' pun kiaskan. Dan barang siapa tiada menerima. Uh, ni. uh, akan suruhannya. Dan barang siapa yang tiada menerima akan suruhannya dan tiada memberi bekas suruhannya. Maka seksa akan dia. Ha, ni, ni masalah pemerintah balik. Seksa ni. Seksa ni betul lah. Bukan seksa apa. Buat akta. Maka ulama kiaskan. Bila Nabi kata sampai macam tu sekali sembahyang. Kena pentingkan sembahyang anak isteri. Maka ulama kias. Nak sembahyang perlu apa? Tutup aurat. Maka aurat anak kena jaga anak isteri. Ha, dia kias. Apa lagi? Nak semayang kena wuduk. Anak isteri kena ajar wuduk. Uh, nak semayang kalau berjunuh kena mandi wajib. Anak isteri kena ajar mandi wajib. Apa yang diperlukan untuk semayang kena ajar sekali. Jangan ajar semayang saja. Uh, nak semayang kena suci daripada najis. Maka kena ajar anak ini najis, ini tak najis. Kena ajar semua. Semua. Yang berkaitan dengan semayang tadi maka ulama kiaskan. Kena ajar juga. Jangan ajar semayang saja. Yang lain tak ajar. Ini kena ajar semayang. Tapi wuduk tak ajar. Budak tu wuduk tak sah nanti kan. Okey. Dan bagi kanak-kanak lelaki, budak lelaki, sunatkanlah dia sebelum uh, pada umur tujuh tahun ke bawah. Jangan dah umur tiga belah. Dah besar lah budak tu. Tak takut doktor tengok. <laughs> Serung doktor. Allah. <"Toloh."> Bulu. <laughs> Baru nak sunat contoh lah kan. Jadi anak sunat umur tujuh ke bawah. Kenapa kata tujuh ke bawah? Yang terbaik tujuh hari. Sebab dia tak sempat nak kata lah sakit, aduh, aduh. Tak sempat nak aduh. <laughs> <laughs> dia dah nangis tu lah. Sunat ke tak sunat tetap dia nangis. Terbaik tujuh hari. Masa wang ngekah tu, sekali dengan sunat. Terbaik lah. Tapi kalau nak lambat sikit pun, tujuh, tujuh tahun. Sebelum masuk darjah satu. Sebab apa? Bila suruh semayang tadi lah. Bila suruh semayang, otomatik suruh taurat. Sebab semayang tu, taurat kan? Suruh semayang, maka kena ajabat najis. Sebab semayang kena suci pada najis kan? Uh, suruh semayang, kena ajar dia cara basuh air kencing, istinjak. Sebab semayang kalau tak tak, tak betul lah kena tak basuh basuh air kencing semayang tak sah termasuklah bila nak suruh semayang kena suci pada najis kalau tak sunat ada najis kuluk kan maka kena ajak kena sunat lah janganlah lewat-lewat sangat payah nak ni nak pujuk macam-macam nak kena beli tablet nak kena beli telefon iphone lah yelah kalau tidak tak nak mana taknya tiga, lari, tiga hari tiga kali dah lari dengan Tok Mudim tiga kali dah cuti sekolah lagi lagi-lagi kalau marah-marah sangat dia lagi rumah lagi payah budak sekarang. Jadi macam mana? Jadi kena tu lah. Senang awal umur tujuh hari. Biar kan sana. Padahal sekarang Allah senang je nak sunat. Senang tak? Ha. Klaim apa klaim oh, pi. pakai laser sekarang ni. Oh. Satu lagi pakcik-pakcik dia. apa jiran-jiran. Jangan buat gua bewak gitu lah. Ha. Gua bewak. Siap lah mung. Ngegaji mu. Putuh habis mu. Jangan buat itu. Tak boleh. Budak sekarang tak boleh buat itu. Kita dulu boleh. Sebab kita nak lari kat mana? Tak lari rumah kita. Budak sekarang lari rumah. <tuh> ayah mak ayah kita nak macam mana pun tetap kena sunat juga kan? Kita tak boleh buat apa. Pasrah saja. Pasrah. Aku pasrah. <tuh> Budak sekarang tak? Jadi bila ada gura-gura gua gura bewak tadi gura-gura yang tak tak sepatutnya budak tu ganggu emosi ganggu susah mak bapak dia kita seronok mak bapak tu tanggung puah lah gaya oh, Gini, bagi ni bagi ni tak apa iPhone 15 nak keluar dah ayah beli 7000 lebih tak nak nak iPad sekali Pro iPad Pro kira-kira 12000 tak apalah janji anak aku sunat tiba-tiba keluar jumpa jiran-jiran jumpa pergi surau dengan kawan-kawan ni ah nak sunat out. bila di sekolah oh nak sunat oh siaplah mu Pak orang besar tahu. Sekali dah pok habis. Habis kamu. Dia balik minta lagi. Minta lagi satu lagi dekat, dekat ayah dia. Ataupun dia balik tak. Ha, jadi menyusahkan. Sekarang jangan buat gurau gitu. Sekarang tak boleh. Sebab ni kisah benar. Kisah benar. Ada ustaz tolonglah Tiup-tiup sikit anak saya. Ludoh-ludoh sikit. Eh. Bagi kahak sikit. Tak mau dah homo dekat 12 dah. Tak mau dah tiga kali lagi daripada Tok Mudim. Tok Mudim masuk dia keluar kot tingkap. Brrr, lagi. Tak boleh sampai petang. Lepas tu bila cuti sekolah seterusnya pula gitu juga. Tak boleh nak nak buat tak boleh. Nak ajak pergi klinik apa tak boleh. Dia pandai, dia tahu je lagi. Tolonglah baca-baca sikit. Nak baca apa? Nak baca mana reti? Nak baca apa? Tui. Ha, pergi sunat gitu. Nak baca apa? Dia suruh ludah-ludah sikit, suruh ludah, -ludah lah anak saya. Masa masuk ludah-ludah kan. Kita bukan tok mudin, mana kita tahu. Kesian kat ayah dia. malam Kita sambung lagi. Kan datang. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أستغفرك وأتوب بسم الله الرحمن الرحيم العصر الإنسان لا في إلا الذين آمنوا وعملوا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته